Saya dengan amat sukacitanya mengisytiharkan memilih Duli Yang Maha Mulia Sultan Ismail Nasharuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Zana Abidin Sultan Terengganu sebagai Yang di-Pertuan Agong Malaysia selama 5 tahun mulai daripada 21 September tahun 1965. Dan Majlis Raja-Raja telah memilih Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah Sultan Kedah sebagai Timbalan Yang di-Pertuan Agong Malaysia selama 5 tahun mulai daripada 21 September tahun 1965. Dan lagi Majlis Raja-Raja telah bersetuju nak mengadakan istiadat mengangkat sumpah ataupun melafazkan sumpah dan mendatangkan sumpah oleh Yang di-Pertuan Agong dan Timbalan Yang di-Pertuan Agong pada hari Selasa 21 September tahun 1965.